tekan kuat sikit macam tu boleh lebih. Okey. You tekan ketuk sikit. Oh, jauh sikit. You tekan baru dia akan nampak ketuk ketuk sikit. Macam tu lah. Dia tekan break, dia basuh minyak. Break, dia basuh minyak. Minyak tekan tekan bawah sikit. Oh. Kali tekan break sebab jalan, jalan macam traffic jam. You main minyak lepas tu break. Saya nama sikit sini, lepas tu sini. You tekan, dia tekan berapa kali. Yang minyak tekan berapa kali macam tu. Contoh 3 kali, 3 kali. Ha, 2-3 kali lepas tu sekali macam tu.